Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Yoyo Ain Laina Baharudin dalam Ringkas 10 Pagi. Guru disaran lebih kreatif dalam penyampaian bagi memastikan tiada pelajar ketinggalan semasa proses pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. Saranan itu disuarakan Timbalan Menteri Pendidikan II, Dato' Dr. Mah Hang Soon. Usaha sedemikian perlu kerana terdapat pelajar khususnya dari kawasan luar bandar menghadapi kesukaran mendapatkan capaian internet untuk mengikuti pengajian secara dalam talian. Kementerian Pendidikan menyedari pelbagai masalah timbul sejak pelaksanaan PDPR namun sentiasa mencari jalan mengatasinya. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna melancarkan Op Catut 8.0. Tujuannya memantau harga jualan komputer, komputer riba dan tablet, juga mesin pencetak, telefon bimbit dan alat komunikasi terutama perkakasan internet. Kenyataan Timbalan Menterinya, Datuk Rosul Wahid memaklumkan sejak Isnin lalu sehingga semalam, 130 premis telah diperiksa. Ia meliputi 262 barangan kelengkapan elektronik, komputer dan komunikasi. Hasil pemantauan itu, 130 notis pengesahan maklumat barangan diserahkan kepada peniaga untuk mendapatkan maklumat berhubung harga dan kos belian barangan berkenaan. Bermula hari ini, Perlis membenarkan kehadiran jemaah solat fardu di masjid sepanjang tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan. Namun, ia perlu mengikut kapasiti maksimum masjid berkenaan. Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulal bertitah kebenaran itu mendapat perkenan Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamalulal. Ini berikutan situasi semasa penularan COVID-19 di negeri tersebut semakin terkawal. Perintah berkurung di kawasan perairan 7 daerah dalam Zon Selamat Timur Sabah S-Zone yang berakhir esok dilanjutkan hingga 14 Februari. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Hazani Ghazali berkata, perintah itu meliputi perairan Tawau, Sempona dan Kunak, juga Lahad Datu, Kinabatangan, Sandakan dan Beluran. Perintah itu dilanjutkan bagi memastikan kawasan perairan berkenaan tidak diceroboh pengganas yang mengancam keselamatan negara. Gempa bumi berukuran 3.5 pada skala Richter dikesan berlaku di Laut Sulawesi awal pagi tadi. Jabatan Meteorologi Malaysia dalam satu kenyataan memaklumkan gegaran gempa bumi lemah itu mungkin dirasai di sekitar Tawau, Sabah. Pusat gempa terletak 197 km ke selatan Sempona pada kedalaman 141 km. Sekian berita yang disunting oleh Nick Hafizul Baharudin dari Pusat Berita RTM. Amalkan norma baharu dan patuhi SOP untuk elak jangkitan COVID-19. Assalamualaikum dan salam sejahtera.